والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد قال rahimahullah رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين امين كما Imamul امام Syekh الشيخ عبد القادر jilani semoga Allah taala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya wahai gulam ingatanmu kepada Allah taala mendekatkan hatimu kepadanya dan memasuki ke rumah pendekatannya. Dan akhirnya akan menjadi tetamunya. Kemudian dia akan dihormati sebagai tetamu raja dari segala raja. Sampai bila anda masih membelakangkan raja ini dengan kerajaan dan kemilikanmu, kelak sedikit masa lagi semua itu akan terpisah denganmu. Dan bila anda berada di akhirat, anda akan mendapati seolah-olah dunia ini tidak ada sama sekali dan yang akhirat terus menerus ada. Jangan anda melalaikan diri daripadaku kerana kefakiran tanganku. Kalau sesungguhnya aku tidak perlu kepada kamu dan tidak memerlukan sesiapa pun baik di timur maupun di barat. Tetapi aku inginkan semua kebaikan itu buat diri kamu sendiri. Dan aku dapat menguraikan kekusutan tali temali kamu itu untuk kamu. Jangan berani membuat bid'ah dan mengadeng-adengkan sesuatu dan agama Allah Azza Yang tidak ada lalu anda ada-adakan. Itulah kedua penyaksian yang adil. Itu Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mana kedua-dua itu sahaja yang akan menyampaikanmu ke hadrat Tuhanmu. Tetapi jika anda seorang yang suka membuat bid'ah, maka penyaksianmu anda ialah akalmu dan nafsu. Maka tidak hairanlah jika keduanya itu akan memasukkanmu ke dalam neraka. Dan mendampingkanmu dengan Fir'aun, Haman dan tentera keduanya. Jangan suka berhujah dengan takdir. Semua itu tiada akan diterima daripadamu. Anda sepatutnya masuk ke dalam rumah ilmu pengetahuan dan dapat pelajaran. Kemudian amalkan apa yang anda belajar dengan penuh ikhlas. Anda tidak boleh sampai ke mana-mana tetapi anda mesti terus berusaha. Jadikanlah usahamu pada menuntut ilmu pengetahuan dan kemudian beramal dengannya. jangan jadikan usahamu pada mengajar dunia sahaja. Kelak dalam masa yang singkat akan terputus usahamu. Biarkanlah usahamu itu pada apa yang mendatangkan manfaat bagi dirimu sahaja. Muslimin dan muslimat dan penuntung yang dirahmati Allah sekalian. Masih ada lagi kita dalam nasihat dan pesanan keramat daripada Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau sebelum ini kita telah menyebut tentang penting memperbanyakkan masa kita mengingati Allah. Dan tenang dalam mendampingi Allah dan khalwat dengan Allah. Nasi kita akan mendapat kebaikan, kenikmatan lebih banyak daripada kita meminta-minta. Kemudian kata Syam Dukadir, wahai gulam. Tujuan kita ingat kepada Allah untuk mendekatkan kita kepada Allah dan untuk kita semakin hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala sehingga kita mendapat kemuliaan kedudukan di sisi Allah antara kebudayaan manusia mereka berusaha bermati-matian mencari kedudukan di sisi manusia yang nak jadi pengarah berusaha kipas pengarah ni biar lantik dia pengganti yang nak jadi orang politik kipas Orang tertentu biar dinaik. Yang ni, yang nak jadi, orang yang ada pengaruh. Maka demikian kecendungan manusia mencari kedudukan di sisi manusia. Walau kedudukan itu tidak menjamin apa-apa, melainkan penyesalan, melainkan ujang yang berganda, melainkan fitnah yang akan menyesatkan agamanya. Maka ramai mana di kalangan kita yang mencari kedudukan di sisi Allah? Dan hari-hari yang kita lalui dalam hidup ini sampai kita umur sebegini. Sampai saya sekarang umur 50, 60, 70. Sampai saya sekarang umur 40. Bila masa kita mencari kedudukan di sisi Allah. Dan bila masa kita bersungguh-sungguh untuk mencapai kedudukan itu. Mencari kedudukan di sisi Allah itu mulia. Bukan dengan niat sahaja cukup untuk kita mulia. Apa lagi kita buat. Mencari kedudukan di sisi manusia itu hina. Bukan dengan niat sahaja telah menjadikan kita hina. Apa lagi kita buat? Kita, saya katakan tadi, sebagai mahasabah untuk diri saya dan diri tuan-tuan. Kita terlalu mencari kedudukan di sisi manusia. Untuk mencari sedikit pujiannya. Supaya kita mendapat sebahagian manfaat kita. Manfaat untuk kahwin. Manfaat rezeki. Manfaat jawatan. Sehingga kita lupa pemilik sebenarnya ialah Allah. Pemberi sebenarnya ialah Allah. Yang memberi kebahagiaan yang kita nak cari. Tahu kita gunakan harta untuk cari kebahagiaan. Kita gunakan isteri untuk cari kebahagiaan. Kita cari gunakan anak untuk cari kebahagiaan. Dalam mana, mana orang yang menggunakan semuanya itu gagal. Yang dengan harta untuk cari kebahagiaan gagal. Yang menggunakan isteri untuk mencari kebahagiaan gagal. Yang menggunakan anak-anak untuk mencari kebahagiaan gagal. Yang menggunakan jawatan untuk mencari kebahagiaan gagal. Bukan sikit mereka gagal. Sehingga kita atas bahasa cakap kita bukan jenis tak sengaja. Memang begitulah kesudahannya. Apa lagi dalam bahasa syariahnya. Nah bahasa muamalah kita, kita kata, kita kata macam semua yang melalui benda ni kita nampak. Dia bukan kita katakan seorang dua. Tapi seperti ia kaedah. Tapi di sisi syariah itu memang kaedah dia. Siapa pun yang mencari kedudukan selain daripada Allah, dia akan menyesal. Dia tak akan bahagia. Oleh digunakan segala alat-alat yang paling canggih untuk bahagia. Yang saya katakan alat paling canggih untuk kita bahagia, kaya. Sekaya-kaya orang. Alat yang paling canggih untuk kita bahagia jawatan, yang kita pegang sebesar-besar jawatan. Tak ada lagi orang yang mengarahkan kita, kita arah orang. Atau yang ramai pengikut. Hingga suara kita ni seperti suara 100 ribu orang di belakang kita. Atau dengan kekuatan kesihatan. Ramai orang mana menganggap orang sakit ni tak bahagia. Kami sihat ni bahagia tuan, -tuan yang kita tengok, yang sihat paling ramai tak bahagia berbanding yang sakit. Berarti alat-alat itu semua gagal berfungsi. Gagal berfungsi. Kenapa? Kerana kebanyakan manusia melihat pada alatnya bukan kepada pencipta alat. iaitu yani Allah. Maka Allah Ta'ala boleh bahagiakan kita tanpa alat-alat itu semua. Kan itu tuan-tuan pokok pangkalnya. Kita nak mencari kedudukan di sisi Allah. Lalu niat kita berzikir. Kenapa niat saya zikir? Niat saya zikir supaya duit banyak. Jangan. Itu rugi. Niat saya zikir tak supaya wajah saya ni orang tengok orang sayang. Semua orang sayang saya. Kambing pun saya sayang saya. Lembu pun sayang saya. Atau niat saya berzikir ni Ustaz supaya orang takut saya. Jadi saya cakap apa-apa orang takut. Atau niat saya berzikir. Semua niat-niatnya dunia. Tetapi niat kita bukan itu. Niat saya berzikir untuk mendekatkan diri pada Allah. Al-Qurbah sebagaimana niat saya puasa untuk mendekatkan diri kepada Allah bukan nak kurangkan kalori timbangan. Pasal saya ni kolesterol tinggi, doktor kata kena puasa, saya puasa kan nak turunkan kolesterol, ruginya. Doktor kata saya ni sleep dig sebab badan gemuk kena puasa. Hidak sleep dig ni makin teruk, ruginya kalau saya puasa ni kan takut sleep dys. Awak ni kena puasa sebab itu cara nak baiki usus awak. Ruginya kalau saya puasa sebab nak baiki usus saya. Akhirnya saya mati juga. Maka berpuasalah saya, sembahyanglah saya, berzikirlah saya untuk mendekatkan diri pada Allah. Jadi itu itu poin. Bila kita dekat dengan Allah Ta'ala, maka kita akan dapat segala kebaikan yang kita nak. Tetapi kalau kita membelakangi Allah, lalu soalan yang kita tanya, sampai bila kita nak membelakangi Allah? Sedangkan kita akan kembali pada Allah. Bukankah kita telah mendengar berita-berita kematian? Bukankah kita melihat kematian demi kematian? Bukankah kita mengetahui kita berada di pintu kematian? Bukankah kita mengetahui bahawa tidak ada orang yang semenjak Adam sampai sekarang yang pernah kekal? Dan bukankah kita tahu bahawa tak ada lagi orang, orang mati hidup balik lalu beritahu kepada mereka kami dapat peluang kedua untuk hidup balik? Supaya kita tahu kita akan menghadapi suatu kemuktamadan dalam hidup yang mati. Untungnya orang-orang bersedia Untungnya orang-orang yang mencari bekalan. Untungnya orang-orang yang tidak membelakangi Tuhan. Tentu jangan tertipu dengan ketawa palsu ahli dunia. Kegembiraan palsu yang dicetak oleh orang-orang ahli bid'ah. Dan juga kejayaan-kejayaan palsu. Yang cuba dirakamkan. Dan lensa kehidupan mereka yang palsu itu dan sebagainya. Allah yang menyatakan. Yang membelakangi Allah tidak akan bahagia. Waman a'radu an zikri fa innalahu ma'isyatan dhanka siapa berpaling daripada ayat-ayat Allah perintah Allah baginya kehidupan yang sempit Allah kata dia sempit wa man asdaqu min qila siapa lagi yang paling benar bertuturnya kalau bukan Allah wa man asdaqu min harisa siapa yang lagi yang paling benar percakapannya kalau bukan Allah maka okay, jangan membelakangi Allah kemudian kata Syamdu Kenapa kamu lari daripada aku? Kenapa kamu tak nak menuntut ini? Kenapa kamu tidak mau ada guru untuk kamu belajar? Tentang kalau kita lihat berjaya seorang pemain ada coach belakang dia. Yang main badminton, yang main bola sepak, yang gatis basikal, yang lomba lari, kita pasti dengar ada coach dan mereka mensyaratkan syarat untuk masuk semua sukan profesional mesti daftarkan sekali coach dia. Siapa coach? Man mudarrib, siapa jurulatih? yang nak main tinju walaupun coach dia tak, tak boleh tinju dah tua tapi dia kena ada coach yang nak main UFC semua kena ada coach kenapa coach itu lambang ke sempurnaan ilmu tetap kalau hal dunia nak coach kalau hal boleh buat sendiri dengan pengalaman apa terkait hak akhirat kerana hak akhirat kita tak ada pengalaman ia adalah pemberitahuan yang dikenali sebagai sam'iyat wahyu yang disebut sebagai ghaibiyat yang tidak diketahui mereka oleh Allah yang diberitahu pada rasulnya yang diperturunkan ilmu kepada para ulama nya ulama pewaris nabi warisnya tuan-tuan nak cerita nak tahu cerita mak kilau tok gajah dan tok bahaman tuan-tuan tanya waris dia mereka ada ilmu yang lebih rahsia tuan-tuan nak tahu cerita si mati tuan-tuan tanya waris dia warisnya pasti ada cerita yang tersembunyi yang lebih baik Maka bila kita nak belajar agama, kita ada ulama' ni. Maka kenapa kita menjauhkan dia daripada ulama' Oh, kerana ulama' nak dunia kami, nak kontrol kami. Tak, kami bukan nak kontrol kamu. Kami nak ajak kamu dapatkan kebaikan ini. Kami bukan nak uh, rantai kaki kamu, tangan kamu. Bukan. Kami nak bawa kamu, pimpin kamu ke syurga. Kami nak ajak kamu menggunakan dalil Al-Quran dan Sunnah Nabi. Bukannya hawa nafsu. Sehingga kamu mewujudkan bid'ah-bid'ah yang terkeji. Kamu fikir cara hawa nafsu, cara logik kamu. Walaupun hari ini dia kau petah berkata-kata, ingat pada hari yang tidak berguna lagi petah kata-kata. Karena -kata. akhirat kelak bukan dikira petah kata-kata. Dikira tentang bicara kita punya fakta ataupun tidak. Yang menjauhi daripada perintah Allah dan Rasul, lalu menggunakan akal dan hawa nafsu, dan terciptalah bid'ah-bid'ah. Maka dia akan dihimpungkan bersama Fir'aun dan Haman dan tenteranya akhirat kelak. Kamu tak akan masuk syurga dengan cara berfikir demikian. Kalau jalan menuju syurga itu, ialah dengan al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang daripadanya yang keluar apa disebut sebagai ijma, qiyas. Kan semua perundangan itu berasas daripada keduanya ini. Maka siapa yang menguasai Quran, menguasai hadis, maka itulah dia orang-orang yang menjadi guru kita. Tuan syarat guru ni bukan orang tu tua. Bukan orang tu pandai silat. Dia menguasai Quran dan sunnah Nabi. Dia tahu tentang usul dan agama. Kalau kita sebut disiplin ilmunya, dia tahu tentang hadisnya, atau sunahnya, atau tafsirnya. Dia tahu tentang usul fiqahnya, kawal Dia tahu tentang luahnya, nahunya. Dia tahu tentang balarahnya, bahasanya. Dia tahu tentang sejarahnya. Dia tahu tentang ilmu-ilmu Islam yang memang menjadi suatu disiplin para ulama. Seorang nak jadi ulama yang sebenar, pertama dia kena faham Quran dan segala pecahan Quran. Termasuk ayat-ayat hukum di dalamnya dan mengetahui hadis-hadis Nabi SAW, darjah hadis, ulum hadis, yang menasahkan hadis dan sebagainya. Dan dia kena mengetahui tentang fiqah dan cabang-cabangnya. Dan usul fiqah dan penjelasan-penjelasannya. Dia kena tahu tentang sirah sejarah. Dia kena tahu tentang bahasa Arabnya, balaghahnya, ilmu badai, ilmu ma'aninya, dan dia mesti mengetahui apa yang disebut sebagai makasidnya. Dan dia perlu mengetahui tentang sejarah-sejarah Islam. Artinya ada lebih kurang 16 disiplin ilmu. Yang para ulama mengetahui. Orang yang jadi ulama dia tahulah benda ni. Dia kena tahu faraiknya. Dia kena tahu tentang, kita sebut tentang muamalatnya, ekonomi Islam, tentang nikah kahwin, tentang cerai berai. Diketahui tentang haji dan umrahnya, diketahui tentang sembahyang, puasa, rukun Islamnya. Segala tafasil pendidikan pendidikan hukumnya. Maka ini paling pada, pada alim ulama. Bukan dia tahu bagaimana nak isytihar dengan isu-isu terkini, isu-isu terbaru. Bila keluar satu isu, maka mereka tahu. Maka kata Syamdoka, kenapa lari daripada aku? Aku bukan nak bergantung pada harta kamu. Baik kamu ataupun makhluk Allah di timur dan di barat. Yang aku buat ini untuk pertama menjawab kekusutan kamu. Kita kalau tak berguru, hidup kita kusut. Ada je soalan yang kita tak mampu jawab. Kalau kita jawab pun tidak berdasarkan dalil. Tidak berdasarkan kepada kebenaran. Hawa nafsu. Okay, orang yang hidup tanpa guru, dia hidup dengan kekusutan. Dia hidup dalam keadaan betul ke saya buat ni? Betul ke saya buat? Saya rasa macam betul. Tetapi dia tak ada keyakinan. Berbanding dengan para alim ulama'. Yang mengajar mereka keyakinan eh, Ini memang gini jawapan Sebab Rasulullah SAW yang ajar kita Kerana Allah Ta'ala yang perintah kita Kalau para ulama' telah menyebut tentang hal ini Sebab itu tuan-tuan bila kita bersahabat Berkawan para ulama' kita pun tenang Soalan dijawab Segala syubah dirungkaikan Dan sebarang bentuk kekeliruan di, Diberikan pencerahan Tapi anehnya kita katakan Ramai yang cuba lari daripada guru Hari ini mereka kata Guru saya cak GPT Chrome, Google, Yahoo. Tapi ini bukan guru. Itu bukan guru kamu. Itu bukan sumber asasi. Kerana guru ialah mampu mendidik kamu dan memahami emosi kamu. Dan mampu menilai kamu dari sudut jauh atau dekat agama kamu. Karena cak GPT dia tak tahu kita ni jenis orang kuat agama ke tak kuat agama. Sebab guru ni dia akan meneliti kita. Umpama seorang doktor. Dia akan meneliti kita ni demam beberapa minggu. Tetap demam yang baru dua hari tak akan sama dengan demam dua tahun. Walaupun zahirnya demam. Orang yang batuk baru empat hari dengan batuk sampai habis kehak dia. Dapat bulan lain. Walaupun namanya batuk. Obatnya pun lain. Dos dia pun lain. Kalau kita terima tentang doktor. Kenapa kita tak terima tentang agama? Agama ni perlu ada guru. Siapa pun hari ni kalau dia belajar agama, dia belum ada guru, maka dia belum belajar dengan sempurna. Dan tuan-tuan tu -tuan -tuan, apa maksud guru? Guru ni bukan tuan-tuan duduk belajar dengan dia, guru saya. Guru ini seperti mak ayah kita yang boleh memarahi kita. Kalau kita salah, tanpa kita kecil hati. Kalau kecil kecil hati pun tak lari. Sebab kadang-kadang pendidikan ni keras. Macam kita dirawat oleh doktor, kita tak lari daripada doktor sampai sembuh. Doktor suruh kita pakai pakaian tu kita ikut. Doktor suruh duduk rawat kita ikut sampai kita sembuh. Lepas tu doktor pun minta duit. Ha, pun kena ikut juga. Kena bayar. Maka pada guru ni tuan-tuan, dia akan didik kita. Lepas tu saya kata kalau saya jumpa orang-orang yang dia kata, oh saya belajar. Saya kata kamu ada guru? Ada. Guru kamu boleh tak marah kamu? Eh kalau marah saya lari, eh, itu bukan guru kamu. Kerana guru ni dia ada autoriti dia. Kata, kata kita jadi patuh ke polis kan apa? Kerana polis ada autoriti. Dia ada senjata api. Jadi kuasa menangkap kita Kerana mengganggu penjawat awam Boleh-boleh Kita samseng-samseng dengan polis Tangkap je sebab apa Ini telah mengganggu penjawat awam Mengancam penjawat awam Oh dia punya hukumannya berat 2 tahun penjara Jadi, Kalau begitu kita dengan polis Sehingga polis terlampau hebat Sebab dia ada kuasa Autoriti Hakim Hakim tuan-tuan Kalau tuan-tuan hina dia lebih kurang 3 tahun dah penjara 2 tahun penjara Mana boleh hina dia jadi dia beri keputusan, kata ni keputusan tak bijak, tak bagus. Oh, awak menghina keputusan, keputusan saya, awak kena tambah lagi penjara. Berat hina hakim, walau hakim, cuma membina pendapat dia berdasarkan perlembagaan. Dan perlembagaan tu maknanya saya cipta. Ini ulama mengeluarkan pendapat berdasarkan pada perlembagaan yang diturunkan oleh Allah. Al-Quran dan Sunnah. Maka jangan menghina pandangan dan pendapat mereka. Dengar penjelasan mereka, patuh segala saranan mereka. Jadi tu saya katakan kalau masa orang tu kata dia ada guru, tapi guru ni tak boleh tegur dia, tak boleh marah dia, bukan guru. Macam guru ni boleh marah dia, boleh tegur dia. Bukanlah. Kata, bukanlah watak tu guru marah orang. Kata sepanjang orang-orang yang dia guru saya tak ada guru ni suka-suka marah orang. Suka-suka lempang orang jauh sekali. Tapi maksudnya, kesungguhan dia dalam mendidik kita. Sebab ke, pendidikan, kalau kita redha anak, anak kita dirotang oleh cikgu, Hari ni orang dah bicarakan tentang rotan di sekolah perlu dikembalikan. Rotan tu dah lama ada tapi fungsinya tak ada. Maka perlu dikembalikan. Kalau guru diberi rotan untuk mendidik, sama sama, sama juga guru-guru di luar. Kalau tuan-tuan reda anak tuan-tuan di rotan untuk jadi baik, tuan-tuan juga reda di rotan untuk jadi baik. Tapi tu guru takkan rotan lah kita. Apa rotan kita tidur 10 kali pun tak rotan, dia biar je. Dia cuba dia tegur lah awak ni tidur. Tidur ni macam tanda nak mati. Orang oh, banyak tidur aku lah ni nak mati. Oh dia pun bangun. Oh tak nak mati tak? Saya dah hidup balik. Ha itu, Ha, jangan tidur lagi. Tidur tu tanda nak mati. Jadi tuan-tuan Begitu didikan guru-guru. Kemudian Syam Dukar berkata. Jangan suka berhujah dengan takdir Allah. Tuan-tuan dalam bab takdir Allah jangan sekitar lebih cerdik. Semua takdir Allah itu adalah tanda kebijaksanaan Allah Ta'ala. Yang sepatutnya bila kita melihat takdir Allah Lihatlah dengan ilmu Dan lihatlah dengan pelajaran dan ayat tiba Dan lihatlah dia dengan penuh keikhlasan Tentang takdir Allah ini ilmu Allah Bila datang ilmu Allah belajar Belajar sesuatu Bila datang ilmu Allah berterima kasih Alhamdulillah terujian ini Allah ajar kita dapat je ujian Kita sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un Datangnya ujian kita sebut Alhamdulillah ala kulli hal. Datang ujian cepat-cepat kita berdoa kepada Allah, mohon keselamatan, mohon jalan keluar. Mohon perlindungan, mohon sekian-sekian. Dan takdir Allah itu ada ilmu, ada kebijaksanaan. Tetapi kalau kita memahaminya, maka kita akan dengan cepat memperoleh kebaikan-kebaikan dan manfaat. Masalah manusia datang satu takdir, dia pun membangkang seolah-olah dikata. Kalau takdir tu tak begini lagi bagus. Saya tak ada anak. Kalau ada anak lagi bagus. Kan? Saya tak ada si. Kalau ada si lagi bagus. Saya ni usah gaji kecil. Kalau gaji banyak lagi bagus. Bukan. Yang baik, yang baik sekarang ialah sekarang. Kalau pun kita nak ikhtiar, kita tak kata kalau saya dapat banyak tu lebih baik dari sekarang. Saya cuba ikhtiar. Kalau Allah izinkan, Allah berikan pada saya peluang itu, maka itu adalah takdir Allah juga. Aku berbalah dengan takdir Allah. Tidak membawa kepada kebaikan pada kita secara itlaqan selama-lamanya. Maka belajar mengikuti takdir Allah dengan tenang, dengan nyaman. Dengan berdoa memohon keampunan. Meminta jalan keluar dari Tuhan. Serta memohon bimbingan daripada Allah Ta'ala. Dan biar Allah Ta'ala tunjukkan kepada kita. Apa sebenarnya Allah Ta'ala nak beri ilmu kepada kita. Semoga kita sentiasa mendapat ilmu atas segala takdir kita bukannya membangkang dengan takdir kita yang menyebabkan kita binasa dunia dan akhirat wallahu alissawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh